Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, mafhum daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa mendirikan rumah Allah Subhanahu wa taala, nescaya Allah akan membina mahligainya di syurga nanti. Begitulah besarnya ganjaran bagi orang-orang yang bersedekah. Maka sama-samalah kita berlomba-lomba untuk menyiapkan masjid mukim Kuala Kandis ini yang bertempat di Kampung Kandis, Bacuk, Kelantan, yang insya-Allah akan kami imarahkan dengan 3,000 jemaah dan bersama dengan para tahfiz anak-anak asnaf Kampung Kandis ini insya-Allah. Marilah sama-sama kita berlomba-lomba mendapat ganjaran ataupun pahala sedekah daripada Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah apa yang kita ganjarkan walaupun sedikit, walaupun RM1, RM10, RM20, insya-Allah akan dinilai oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat nanti insya-Allah.